A few inches later. Target buah khabar. Besok tengok awal je dia mari tadi. Aku Dia tak ambil seksi. Pagi soal tu. pergi tadi makan. Pagi-pagi kuah dah mau masa banyak. Aku hantar aku dah baik esok mai wai. No, kan dia Tadi tu pukul 8. dia nak pecah panas dia. Bosok. Pecah panas nampak umpan ni. Ni terang. Tadi pukul 8 tu mah. Pukul 7 main dak masak banyak. Dah lah. Tunjuk ni. A few moments later. Ha? Tengkok baru. Rekam lah ni cik nak ni. Cik nak warna ikan ah. Cantik balik. Cik nak warna ikan ah. Itu. Cik nak warna ikan ah. Tu ha. Cik nak warna ikan. Lampam Jawa. Cik nak warna ikan ah. Cantik balik. Cik nak mari dekat air. Kan. Alhamdulillah rezeki hari ini. Lampam Jawa jadilah.